Kerosakan saraf boleh menyebabkan kesemutan dan kebas. Neurobion membantu merawat kerosakan saraf untuk membantu melegakan gejala-gejala ini daripada mengganggu anda. Neurobion. Hello, apa khabar? Tengok buat apa tu? Hey, dah ready ke untuk generasi showdown? Gen Boomers dah lama ready. Alah, tanya kat Gen Y. We are ready when you are ready. Cakap apa ni? Kita ni Gen Z tau. Mestilah kita orang terpaling ready. Dahlah, mai nak buat live ni. Jumpa nanti. Generasi Showdown! Gen Rio! Refresh the everyday with Mentos candy. Yes to fresh. Kering? Kusam? Cubalah ini. Baharu Garnier Bright Complete Vitamin C Water Gel. Dua aksi vitamin C dan hyaluron yang menjadikan pelembab ringan. Diuji secara klinikal untuk mengurangkan bintik hitam dalam 7 hari. Mencerah dan menghidrasikan kulit untuk 48 jam. Baharu Garnier Bright Complete Vitamin C Water Gel. Korang, saya dengar ada birthday tau. Birthday siapa eh? Happy birthday. Happy birthday, Tonton. Happy birthday, Tonton. Happy birthday, Tonton. Happy birthday, Tonton. Korang cepat-cepatlah subscribe Tonton. Baru RM9.90. Taklah, Siti. Murah pula tu. Langgan lagi layan. So, korang jangan lupa langgan tau. RM9.90 saja. Korang langgan lagi layan tau. Janji. Abang adiwira saya. Kuat dan tingginya dia. Fernleaf diperbuat dengan kebaikan susu dari New Zealand dengan nutrien penting untuk kanak-kanak membesar. Sokonglah anak anda membesar dengan tinggi dan kuat. Fernleaf Multigrain Baharu. Rasa kenyang dengan kebaikan susu dan 3 biji rin. Funny. Kelakar. Saya terhibur sangat-sangat. Ayah masa dekat atas pokok tu, Abang Ropi masa dia tengah feeling-feeling K-pop dia yang... yang tak boleh nak terbang pula. Dekat betul dengan hati. Saya paling suka yang part yang dia orang berlari tu. Best lah cerita ni, light je. Jarang dek tengok konten anak yang berat ni dek. Ada plot twist. Saya bagi 10 bintang. 8 lah, 8. 9 kot sebab 4 rupi. Yes. 8.5. Hai, orang utara. Tak kira lah hampa pekerja pemajikan kah atau bekerja sendiri kah, mailah ke booth kumpulan wang simpanan pekerja KWSP di Carnival Jom Heboh Pulau Pinang. Ada banyak permainan menarik menanti di booth KWSP. Mana tahu boleh menang voucher sehingga RM3,000. Kami nak bagi hadiah aiskrim dan kacang percuma. Dan ada personaliti TV mai singgah ke booth kami nanti. Jumpa kami di Stadium Negeri Pulau Pinang, Batu Kawan, 27 hingga 29 September ni. Mai ramai-ramai. Kita jumpa di sana nak. Korang tak nak lari ke? Terus boleh lari, weh! Korang fikir habis-habisan ke? Ini tengkuk aku ke tengkuk kau, eh? Ada plot twist. Kerap menggaru kulit kepala disebabkan kelum mumut, masalahnya lebih mendalam. Gunalah Head & Shoulders baru, menembusi 5 lapisan untuk membasmi kelum mumut dan kegatalan. Bebas kelum mumut sehingga 100%, Head & Shoulders baru. We live in a constant changing world, and the only thing we can expect is for all of that through technology to advance even faster. And so it's important and critical to connect with the consumer, to ensure that we are on top of their mind, to ensure that they understand what is our product and what is our offering. And the only way to do that is with advertising and using the right partners to do so.